Adam. Minumlah jus buah ini. Sedap, Adam. Tak apalah, terima kasih. Saya sebenarnya tak boleh minum sekarang. Kenapa apa pula tak boleh minum? Apai? Awak tak tahu ke? Adam sedang berpuasa lah. Puasa? Adam, awak tak boleh minum sebab awak berpuasa. Maafkan saya, saya terlupalah Adam. Tak apa. Adam. Bila hari raya Adam? Hari raya. Hari raya kalau tak silap saya dalam 2-3 hari aja lagi. Hari raya nanti. Baru Adam akan makan, minum dengan banyak. Betul. Tapi kan tak boleh makan banyak-banyak. Nanti perut kita sakit, terperanjat tau. Kalau awak tak boleh makan banyak-banyak, bagi saya habiskan makanan tu. Boleh. Tak ada masalah. Air raya nanti yang awak datanglah. Boleh. Banyak makanan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Salam di hulu, tanda bertemu. Apa khabar semua? Sihat? Cantik tak baju Kak Fira dan Ezri? Mestilah cantik. Ni Chom Sam kan? Ia merupakan baju tradisional bagi kaum Cina. Negara kita Malaysia kaya dengan pelbagai kaum. Kita juga menyambut pelbagai perayaan. Betul tu. Negara kita menyambut Hari Raya Aidilfitri, Christmas dan Deepavali. Bukan itu saja. Kita juga menyambut Hari Gawai di Sarawak dan Pesta Keamatan di Sabah. Kita mestilah menghormati sesama kaum. Kita juga boleh menziarahi ke rumah kawan-kawan pada waktu perayaan. Kak Fira, kenapa kita perlu bersalaman jika kita berjumpa dengan rakan? Bersalaman itu penting. Ia boleh mengeratkan hubungan persaudaraan sesama kaum. Baiklah, sekarang ini Kak Fira akan ajak adik-adik dan Ezrin adik-adik berkunjung ke rumah kawan. Sewaktu menziarahi rumah kawan-kawan ketika hari perayaan, kita perlu memberi salam, bersalam-salaman, menikmati juadah yang disediakan dengan tertib dan penuh sopan, berbual dan beramah mesra untuk mengeratkan silaturahim, dan mengucapkan terima kasih dengan bersalam. Macam itulah caranya. Adik-adik di rumah macam mana? Ingat, jangan lupa beri salam dan ucapkan terima kasih sewaktu menziarahi rumah kawan-kawan. Betul tu. Baiklah, adik-adik mesti dah tak sabar kan nak dengar cerita daripada kawan kita. Mari kita saksikan. Jom. Awak tahu tak? Masa raya kan? Saya suka lagu macam ni. Di masa bulan Ramadan, kita berpuasa hingga sebulan. Apabila Syawal menjelma, hari raya disambut dengan gembira. Awak kasi tahu lagu Gong Xin Pa Cai. Cuba sikit. Saya tak ingatlah macam mana. Ingat. Saya dah lupa. Saya ingat Gong Xin Gong Kisong Tini. Rabi, awak kalau Deepavali biasa awak pergi ke mana? Deepavali? Saya tak ada pergi mana, pagi pergi kuil juga. Lepas lagu Deepavali mesti ada.
Dulu saya punya bapa ingatlah. Saya tak ingat, saya tak tahu. Tak tahu. Saya lahir tu lagu sudah tak ada. Rugi lah awak kan. Nanti raya kan kita boleh pergi rumah kawan-kawan, rumah jiran-jiran. Betul lah. Nanti awak boleh ikut saya tau. Saya nak balik dulu lah. Saya nak balik dulu sebab saya nak minta ampau daripada bapa saya. Ini belum raya lah. Ini baru cerita saja. Saya raya dulu. Nyanyilah tadi lagu. Akan saya nyanyi kan? Kita nyanyi lagu untuk Adam. Hari raya sama-sama. Boleh. Cuba 1, 2, 3. Marilah bergembira bersama menikmati hari raya. Dah cukup. Semangat raya saya dah ada ni. Saya nak balik. Saya nak pasang berita. Bye. Jumpa lagi. Awak nak tahu tak, Rabi? Bila nak raya je kan, mesti ada lagu raya. Saya tahulah nyanyi sikit. Banyak tak ada lah. Betul lah, Dam. Pasal apa? Semua setiap perayaan di Malaysia, Deepavali ke, hari raya ke, itu Kongsi Pacai ke, memang ada lagu tau. Awak pun ada lagu kan? Ada. Apa yang ada kan? Ada. Tapi saya tak tahu nyanyi lagu tu. Tak tahu, Rabi. Saya sikit-sikit saja tau. Saya pun sikit-sikit. Cuba. Kita dengar Adam punya lagu hari raya. Nyanyi sebelum saya balik tau. Kejap lagi dah nak buka puasa ni. Betul. Di masa bulan Ramadan, kita berpuasa hingga sebulan. Apabila cawan menjelma, hari raya disambut dengan gembira. Saya balik dulu. Dah nak buka puasa. Jumpa lagi. Sekarang, mari kita ulang kaji. Ini baju apa? Pandai, ini baju kurung. Baju kurung selalu dipakai oleh kaum Melayu pada hari raya. Sekarang, cuba teka. Ini baju apa? Betul, ini cheongsam. Ia dipakai oleh kaum Cina. Kaum Cina menyambut tahun baru Cina. Ini pula baju apa? Bijaknya, ini sari. Sari merupakan pakaian tradisional bagi kaum India. Dan kaum India menyambut hari Deepavali. Cuba teka yang ini pula. Ini Santa Claus. Santa Claus sinonim dengan sambutan hari Christmas. Christmas disambut oleh masyarakat yang beragama Kristian. Macam mana dengan yang ini pula? Pandai! Ini merupakan pakaian tradisi masyarakat di Sabah. Dan yang terakhir, pakaian tradisional masyarakat di Sarawak. Macam mana adik-adik? Kita mestilah saling hormat menghormati budaya dan agama setiap bangsa. Barulah semangat satu Malaysia boleh disematkan di dalam jiwa. Betul tu. Jumpa lagi. Bye!